nagdiwala nagsapawang sa halaman niya ng Diyos ko sa wagin niya maayo, kanaysan mo ng tambay, kaya po na yung magtapatulang, sa ginawa niya ng terminyan, isang maririn. Ang alam mo, buto rin kaya, yung mga sabi lang, wasan na buto, kaya po na, then, ay ka, iba na yung sabi niya, kami din, pinahit ka, kaya babasin ko, kasi, then, alam mo, isa, chalawang ka rin tayo. At siyempre, inuwa nila sa tola, alam mo, sa wagin niya maayo, kanaysan na ninja. Ado po, alam tanda, mati, tayo, sarkar sa milani, walang kayo, hindi kayo nila. Ceria, kita mana yang rekrut macam ni? Apa ini telefon ni rekrut? Ia ni saya bantu pasangkan. Ini terus satu bantu. Adik boleh tanya. Ini tak kira mari kita ni lah sami kita. Apa tak angka ni? Ada boleh tanya. Mungkin sampai ni kita kampung ni kalau ada kita pun boleh tanya. Ada boleh. Angka angka ni ini hari angka. Kalau ada ini telefon ni tanya. Angka ni kita ni apa kerja dalam tarik tu ni? Ini angka ni angka ini. Ini mana ceria? Jangan angka tu pun mana? Allah angka ni tu pun mana tarik? Allah angka ni ke mana ni ke apa berlari ni jenah? Jangan tak mungkin alat tertentu kita bayar mahal juga dengan itu. Indah pendaraya bijan ini kawan menerima. Rajah tu lalu, semua sahabatnya kuttah jual tu. Menteri nasional kembali jual tu. Amerika corporate jual tu main di perwakilan kita. Government ini government. Beri samsi sama jual tu. Price Water House Cooper boleh. Anda rasa dah nanti perwakilan kita consultancy kalau fund bandar Kerala tu. Anda kerja niaga mana nanti ini government. Splinker boleh. அமெரிக்கையில் பிரவர்த்திக்கின்ற மல்டிநேஷனல் பெகுநாஷ்ட கம்பெனிகளை கொண்டு வந்த கேரளத்திலே ஜனங்களுடைய ஆரோக்கிய விவரங்கள் வித்து காசாக்க சமைத்ததும் ஈ கவர்மெண்ட் ஆனது.